Okay, hari ini kita melancarkan app dan juga laman web kemahkotaan Bawah Duli Yang Maha Tuanku. Jadi untuk dapatkan dia punya apps ni, buka melayari kemahkotaan Duli Yang Maha Tuanku. So dia akan keluar apps dan macam biasa free. And so daripada apps ni dia akan connect dengan website kita. Dan kita boleh go through apa pun yang kita nak tengok, sejarah, acara istiadat sepanjang sampailah ke Tuanku pergi daerah-daerah. Dan masuklah juga siaran langsung yang akan diadakan pada 23 bulan esok. Semua akan boleh dapat either through website ataupun app. Jadi apps ni siapa ada smartphone dia boleh gunalah di mana-mana saja. Di rumah, di kedai, di mana dia boleh guna. So ini saya harap ni akan dapat memberikan kemudahan yang paling dekat antara rakyat untuk mengetahui perkembangan yang berlaku sepanjang mahkotaan ini. Ini saya katakan tadi, ini sejarah yang kita akan lalui. Yang mana kalau dulu tadi dalam web tu ditunjukkan masa 55 tahun dulu ada siaran secara ringkas kan, yang hitam putih dan sebagainya. Tapi kali ini diadakan yang sama tetapi menggunakan kaedah-kaedah yang baru. Maknanya secara langsung, secara colourful dan juga penambahbaikan yang dilakukan. Jadi saya harap rakyat Johor akan lihat ini sebagai bukan hanya sejarah tapi untuk dia memahami tentang Kesultanan Johor lah, sebahagian daripada Kesultanan Johor. Kemahkotaannya sebahagian daripada ini, sejarah yang pernah kita buat dulu. Mungkin dia tak sama dengan di negeri-negeri yang lain. Okey, di peringkat jawatankuasa sambutan itu memang ada. Kita sediakan pengangkutan daripada setiap daerah. Sama ada melalui NGO, pelajar pelajar sekolah, termasuk juga orang-orang awam yang nak ke Johor Bahru pada hari itu. Dan di mereka diletakkan sepanjang perjalanan antara bukit Istana Besar ke Bukit Sirin. Jadi mereka boleh lihat masa Tuanku berarak daripada Istana Besar ke Bukit Sirin.